confirm, confirm, confirm. Eh, bukan. Gelap, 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 gelap. No. Oh, belum rumah kena. Matilah. Iblis. Mati kau, iblis. This and the name is Razor, and today, my friend, we gonna play a game called Red Out Keeper of the Dark Part 4. Ya, kembali lagi dengan channel YouTube aku, yaitu Razor Dude. Ya, so boleh dikatakan episode lepas agak menyeramkan sebab kita dah fight dah makhluk Ninetale, orang kata tu kan, macam Naruto punya apa QB tu kan. So agak menyeramkan juga dah, dia macam ala-ala werewolf. So ya, sekarang ni kita nak, sekarang misi kita sekarang ni nak cari jarum, iaitu guys, jarum iaitu, ya jarum apa, iaitu apa ni. Haa, nampak tak? Charm needle. Sekarang ni kita ada 4. Sekarang ni lagi nak cukupkan 14 ni. So kita kena masuk dalam semua bilik ni untuk kita settlekan satu objektif kita. So macam biasalah, sebelum video ni bermula, jangan lupa like. Kalau siapa yang belum like, untuk 3k like untuk dapat video seterusnya. Subscribe pada siapa yang baru datang dan tekan butang loceng untuk dapat notis setiap kali aku upload video baru. Okay, so yeah, sekarang ni Miski pula dah. Jadikan satu ritual ni tau. Jayakan satu ritual ni. Tak tahulah kita kena buat ke apa ke. Cik lah. Sekarang ni 107, 106, 105. Mana 104? Haa, 102 sudah. 3, 4, 4 sudah. Okey. Aku rasa kita kena pergi 106. Kan. Okay guys, kita masuk 106 lah guys ha. Alamak, aku takut. Memang kena masuk kan? Sekejap eh. Haunted school. Babu sekolah yang menyeramkan lah wey. My god. Ni mesti asrama ni. Guys, here we go again. My god. I'm freaking scared bro. Yes. Yang ada dengan aku sekarang ni kamera DSLR dengan kamera phone. Apa dah hal? Viral tu kaya lah. Asmara berdarah. Beauty everlasting. Wow. Okay. Wih, awak sensitivity keteruk kan ni? Aduh mak. Okay, hijau. Okay, alright. Guys. Penuh patung ya guys. Ya yeah, di sini kita miss. Oh tu nampak guys. Oi, gelap. Maang, lagi gelap bodoh. Eh cerah. Okay, kita jumpa tu guys. Okey. Sekarang ni kita kena guna kamera phone. I don't like this. Terlalu sunyi. Kenapa ni rambut lain semua botak? Aku tak faham. Aura kuat sini ya. Aura kuat ya. Oh. Woi. Hah? Awak wei. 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 What happened to this doll? Aduh, agak menggodakan juga. Guys, aku rasa patung yang rambut. Tak ada, bukan dia. Kuasa yang berambut ni kena hati-hati sikit guys eh. Okay, we have found a charm needle. Okay. Oh, wow. Bukan. Ni kenapa? Malah aku nak pergi belah sana. Sekejap, aku nak pergi belah sana pula. Okay. Sekarang ni kita kena berhati-hati dengan rambut panjang ya guys. Apa bunyi? The door is locked. Viral. Apa tak takut ke kena viral?
The door is locked again. Oh, okay. Okay. Tempat ni gelap nak mampus, bon. Ah, merah. Merah. Guys, bila merah maksud dia apa? Bahaya. Ha. Ah. Bukan dia. What? Wow, bukan dia. Jap, aku takut. Jap, aku takut. Guys. Needle. Mati. Hang. Ha. Okay, I found another needle charm. Okay. Now we good. We are freaking good right now. Kenapa merah ni mata aku? Oh my god. Banyak bodoh. Hey, buka lah lampu. Ha. Okay. No. Bukan dia. Dia kan kat sini. Oh, no. Oh, okay. Oh, hey. My. Apa ni? Get your susuk today. Man will adore you for chat. Weh, susuk kepala otak hang. Ingin tapi menarik, ingin dipuja pria, ingin sukses kerja, ingin enteng jodoh. Apaan sih? Lari kepala ngadap depan boleh tak? Mereka nyilok. Hup! Okay, you gonna die, you freaking dead. Yes sir. You are dead now. Okay. Apa? The book arrived today. I can now focus my attention fully to resurrect them. All of that has been years since I deserving messengers been around to deliver the words of the Dark Lord. Harry Potter ke? My effort will be proven when the world shall once more bask in the sweet incantation of true bearer of the faith. Weh, dia ni nak resurrect. Dia nak menghidupkan siapa? Weh, entah-entah dia nak menghidupkan band rock tu. Okay guys, kita tengok files. Guys, di sini kita boleh nampak lah guys. Inventory, mana kita inventory? Alamak. Files, kita tengok files, document. Guys, di sini, bukan susuk. Siap. Ni guys, adakah mereka ingin menghidupkan part band yang sudah mati ni? Guys, di sini kalau hangpa boleh lihat, kat sini dia pegang gitar guys. Mereka mati ke? Yang tadi, yang kubur tu kita jumpa tu, mereka dah mati ke? Awaklah dia punya PC kat tandas pun. Doh! Weh, what the fish? Weh. What the heck is that? I don't like it one bit. I don't like it one bit. Okay. Buka lu. Ada apa ni? Okay. Susuk-susuk dia ke selobang bantuan orang. Susuk-susuk ini. Tenang. Munafik! Asfali minan nar! Aing penggelisna. Guys. Aing lelaki ma. Aing gebo-gebo kain sarangan. Guys, ini sebablah aku tak suka main game hantu seram Asia, bodoh. Aura dia lain macam bongok, aram jadi. Oh, wow. Oh, okay. Okay. So, aku rasa kita kena pergi kat tempat ni lah. Huh? Are you serious? Bilik ni buka. Are you freaking? Huh? Huh? Oh, aku
pasal yang perempuan depan cermin tadi tu yang pakai susuk weh. Oh my god. Only one thing to do. Siapa ni? Oh lomok viral. Apa ni? Dua remaja tanggung digelandang ke pos polis kerana mengaku sebagai anggota Teletubbies. Bodoh apa haram jadah. Ha, Teletubbies ketuk pintu. aku nak gelak tadi. Siapa ketuk bodoh? Haram. Guys, aku tak sedap hatilah dengan bilik ni guys. Hang tengok tu kejap. Aku tunjuk kat hangpa tu. Ni, kenapa muka dia karat? Aku pasien patung tu kena rasuk dah. Tak gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah bantulah aku ni. Dia mesti rasuk salah satu patung kan? Oh ni depan ni. Go for. Hey, bukan. Gelap. No. Bodoh belum rumah aku naik. Matilah hang. Iblis. Mati kau iblis. Iblis. Bukan dia. Iblis. Ni confirm. Iblis. Bukan ni. Ha. Mana setan tu? Bukan setan. Dia tak ada kat sini. Wow! Iblis! Kenapa gerak? Iblis! Lauhalawala kuatah lajilah. Viral! Bodoh lah gerak bodoh benda tu. Mana benda tu? Ha? Wow! Dia gerak. Oh, I'm paranoid right now. Bodoh lah. Matilah iblis. Mana Jebon tu? Oh ni. Hampir mana setan laju sangat. Oi, oh belok kiri ya. Ini ya. Ha? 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 Mati. Bodoh. Pakai susuk lagi. Ha, spirit vanish guys. Setan sudah mati. Iblis, engkau mampus. Amboi aku sebut cik Indon eh. Iblis. Alhamdulillah. Mari. Dah kenapa aku terangkat ni atas bodoh? Kenapa aku terangkat ni atas bodoh? Hah? Kenapa aku terangkat ni atas ni? Macam pelik eh? Ha? Wow, what the fish? Belah bodoh. Huh?
Okay. Oi. Ada lagi banyak. Perempuan tu aku tak jumpa tadi. Okey, so mana Pak Cik? Pak Abu, Pak Karim. Mana Pak Abu, Naya, Pak Karim? Pak Abu, Naya, Pak Karim? Ada cerita untuk saya ke? Mantap tu. Such a waste. I guess nowadays beauty only exists on surface. Okay. She must look really ugly to have that many charm needle inside her. All those charm needle could help her in the end. If you think you're here just for banishing ghosts, you're terribly wrong. Memang kerja aku macam ni nak hapuskan hantu. You know, some people don't become wandering spirit just because they did something. Marah nampak kan. Chill. So sekarang ni mari kita baca. Okay. Itu dah baca dah. Guys, kita baca Ghostpedia. Okay, ceramic woman. Mari kita baca kan. Nampak tu watak sedih pun seram pun dah kan. Her beauty was undeniable and her charm was second to none. She could get everything she wanted with her good looks alone. Men wanted her and women are envious of her. She realized that her beauty naturally wouldn't diminish as time passed on. She became obsessed with preserving her most cherished asset. Okay, dia ni pentingnya kecantikan dan semua lelaki nakkan dia dan women semua envious. Maksud dia apa macam usia pelik kot. Thinking that clay would preserve her flawless skin as smooth as porcelain. Apa benda ni? She decided to bathe her skin regularly with it. This became a ritual that she did every night. Okay, disebabkan dia nak cantik setiap hari, dia percaya yang clay, iaitu lumut tu eh, clay yang selalu buat pasu bunga tu eh, clay would preserve eh, boleh awetkan dia punya flawless skin dia tu untuk jadi selincin simen tu lah. This became a ritual. Dia menjadi satu ritual setiap hari lah. On one particular night, her house was set on fire through an unknown cause. She was trapped inside a burnt alive while still in full layer of ceramic. Oh, satu hari dia masa tu dia tengah rehat sambil badan dia disapu oleh ceramic itu, bahan tu clay tu, dan satu hari rumah dia terbakar. Dan bila terbakar, badan dia mengeras. Badan dia mengeras lah, sebab clay tu bila kenal dengan api dia akan jadi macam kata keras macam pasu bunga. So some say she still linger in this world to this day, giving silent guidance to lost traveler. Okay, giving silent guidance to the lost traveler. Dia ni baik ke? Hantu ni baik. Dia menyatakan bahawa dia akan memberi satu petunjuk kepada siapa yang pengemara yang sesat seperti aku dalam game ni. When seen, she would never move if she is within one eyesight. Many travelers have measure of seeing a porcelain statue of a woman on their way, and many more have known to avoid illuminating any lights toward it. They know that when they do, it will come alive and attack the person who dare to reveal its flawless condition. The entity living under its containment will send them to their room. What the fish? Habis aku ni salah ke baik? Aku tak tahulah. Mampus lah. Okay, this address. Setakat situ saja. Dread out. Keeper of the Dark. Part 4. Jadi kalau apa suka video ni, apa jangan lupa tekan butang lonceng dan tekan like 3K like untuk part yang seterusnya, iaitu part 5. Jadi ya, aku harap apa suka video gameplay kali ni. Aku amat appreciate kepada siapa yang masih follow aku punya series ni.
ni. Dan ya, yeah, jangan lupa lah tekan subscribe dan share kepada siapa kawan-kawan hangpa yang ada sana yang suka gameplay jenis macam ni, Horror Asia by Razor Dude. Okay, kita jumpa di video akan datang, episode yang akan datang, iaitu episode 5. Okay, and I see you dudes in the next video.